Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada kumpulan 7. Saya Muhammad Hafiz bin Abdul Wafar. Saya akan membentangkan bahagian hadis mursal. Hadis mursal daripada segi bahasa. Daripada perkataan arsala yang bermaksud atlaqa, iaitu dia bebas. Hadis mursal daripada segi bahasa ni adalah dia kesemua sanadnya mencukupi, tetapi tidak ada sanad daripada para sahabat. Terusnya daripada sudut istilah, huwa ma saqata min akhirih isnadihi man ba'na ta'abi. Maknanya gugur daripada sanad akhir itu para sahabat. Cara daripada hadis mursal tadi, hadis mursal ini adalah hadis yang gugur daripada sanadnya perawi selepas daripada tabi'i. Baik, orang yang selepas daripada tabi'i, iaitu mereka adalah para sahabat Nabi. Terusnya adalah gambaran daripada hadis mursal ini. Hadis mursal adalah perkataan daripada tabi'i, sama ada daripada tabi'i saghir ataupun kabir. Saghir bermaksud tabi'in yang junior, yang kebanyakan guru mereka adalah para tabi'in sendiri, tapi tabi'in kabir adalah tabi'in yang kebanyakan guru mereka adalah daripada para sahabat. Dan mereka berkata qala Rasulullah tanpa membaca hadis yang bersanadnya penuh daripada sahabat. Mereka terus berkata qala Rasulullah tanpa menyebut nama para sahabat. Dan ini dinamakan gambaran secara keseluruhannya hadis mursal. Di sini saya sertakan contoh daripada hadis mursal, yang mana hadis mursal ini disebutkan sanad daripada para tabi'in, tetapi tidak ada sanad daripada sahabat, dan ianya terus kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Sa'id bin Musayyib, yang mana Sa'id bin Musayyib ini adalah tabi'in kabir, iaitu sebahagian besar gurunya adalah para sahabat. Dia meriwayatkan hadis ini tanpa menjelaskan wasitah, iaitu antara dia dengan Nabi, iaitu sahabatlah. Jadi secara tak langsung Sa'id bin Musayyib ini telah menghilangkan sahabat di akhir sanad hadis ini. Dari sinilah persoalan timbul. Adakah betul hadis ini Sa'id bin Musayyib ini meriwayatkan hadis ini daripada sahabat, ataupun hadis ini hanya diriwayatkan oleh para tabi'in yang lain yang sama tarafnya dengan Sa'id bin Musayyib ini. Seterusnya hadis mursal menurut ahli fiqh dan ahli usul. Hadis mursal menurut para ahli-ahli hadis adalah kesemuanya yang tadi saya telah beritahu. Baik, berkenaan dengan para ahli fiqh dan ahli usul, mereka menganggap hadis mursal ini adalah hadis yang munqati'. Hadis munqati' ini adalah hadis yang sanadnya terputus, boleh jadi awal atau akhir, boleh jadi hilang sahabat ataupun hilang sanad daripada para tabi'in. Berbeza dengan hadis mursal, ini lebih spesifik, membincangkan, memfokuskan tentang hilang sanad daripada sahabat sahaja. Hukum hadis mursal. Hadis mursal dihukum sebagai da'if, da'if mardud, da'if yang lagi tertolak. Itulah hukum asalnya. Baik, kenapa dihukum sebegini? Okey, disebabkan oleh satu syarat yang tidak cukup daripada syarat hadis-hadis yang makbul. Syarat hadis makbul ada 5. Seperti yang kita tahu, sanad yang bersambung, diriwayatkan oleh perawi yang adil, perawi yang dabit, perawi yang tidak syaz, dan tidak ada illah. Jadi apa yang kurang daripada hadis mursal ini adalah daripada segi persambungan sanadnya terputus dan tidak tahu siapa perawi yang hilang tersebut, bersama ada sahabat ataupun para tabi'in. Dan seterusnya, boleh jadi perawi itu yang dibuang itu bukan sahabat. Boleh juga perawi yang hilang selain sahabat itu adalah perawi yang dhaif, dan ini lebih merisaukan. Seterusnya, ringkasan pendapat daripada ulama tentang hadis mursal ini. Yang pertama, ada yang menghukum hadis mursal ini sebagai dhaif mardud, hadis dhaif lagi yang ditolak. Jumhurnya para muhaddisin menolak hadis mursal ini, dan juga sebilangan besar daripada ahli fiqh dan ahli usul. Juga setengah ulama pun berpendapat bahawa hadis mursal ini dhaif dan mardud. Yang kedua, ada yang menghukum bahawa hadis mursal ini sahih, boleh dibawa untuk berhujah. Pandangan ini daripada 3 imam yang besar, Imam Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hanbal. Tetapi 3 imam ini meletakkan satu syarat untuk kita mengambil hadis mursal ini,
iaitu konsepnya tabi'in yang siqah mesti juga akan mendengar daripada tabi'in yang juga siqah. Konsep ini diambil daripada hadis Rasulullah SAW, qala illa idza sami'ahu man siqatin. Seterusnya ada 4 syarat untuk kita mensahihkan hadis mursal ini menurut daripada Imam Syafi'i pula. Baik, syarat pertama, perawi itu perlulah tergolong dalam kalangan tabi'in yang kabir, yang bermaksud sebahagian besar gurunya adalah para sahabat. Yang kedua, perawi itu perlu memberi nama orang yang siqah jika ditanya, ada orang yang menanya kepada dia tentang nama orang yang dibuang tersebut. Yang ketiga, orang yang mursal ini, orang perawi tersebut tidak pernah meriwayatkan ataupun periwayatannya tidak pernah bertentangan dengan para ahli hadis yang lain, yang mana yang kuat ingatannya. Syarat yang keempat ini, Imam Syafi'i menyenaraikan 4 kriteria di dalamnya, dan cukup hanya sekadar 1 kriteria yang perlu ada untuk hadis mursal tersebut. Di sini saya sertakan formula yang mudah untuk kita melihat keadaan tersebut. Yang pertama, hadis mursal akan terpakai sekiranya ada sandaran daripada hadis musnad, iaitu hadis mausul, dan ianya akan menjadi sahih. Yang kedua, hadis mursal akan terpakai, akan menjadi sahih sekiranya disandarkan kepada hadis mursal yang membawa makna yang sama dengan hadis mursal yang lainnya. Yang ketiga, hadis mursal akan terpakai sekiranya disandarkan dengan qaul sahabat, pandangan mana-mana sahabat. Ini juga akan membawa kepada sahih. Dan yang terakhir, hadis mursal ini akan terpakai, akan menjadi sahih sekiranya ada fatwa aksar minal ulama, ijma' daripada ulama, dan ini akan menjadikannya hadis yang sahih. Boleh ke hadis mursal dijadikan hujah? 3 mazhab pakai hadis mursal dengan syarat. Syarat mursal tu mana mursal di zaman awal, kerana zaman awal tu zaman di mana tabi'in, orang-orang zaman tu banyak amanah belaka. Pendusta-pendusta dan perawi yang dhaif ni sangat minoriti. Tapi bila masuk zaman kemudian, terutama masuk zaman Imam Syafi'i, mereka tak terima. Tapi adakah Imam Syafi'i dikira buat bid'ah? Sebagian ulama ada kata Syafi'i telah mendatangkan satu benda baru, tapi sebenarnya tak, kerana Yahya bin Sa'id Al-Qattan juga telah menolak riwayat mursal. Dah tolak riwayat mursal. Ulama-ulama hadis awal telah berbicara tentang masalah mursal ni. Marasil Zuhri contohnya, Marasil Ahsan Al-Basri, mereka dah bincang dah. Mereka tolak sebahagiannya bila mana mereka dapati orang yang suka riwayat hadis mursal ni mengambil daripada guru-guru yang dhaif. Tapi kenapa ulama-ulama, sebahagian ulama antara Hanafi dan Maliki pakai itu, kita kena tahu, seperti mana yang disebut oleh Ibn Rajab Al-Hambali, bermazhab Hambali. Dia kata Imam Ahmad pun pakai, tapi Imam Ahmad pakai hadis mursal ni bila mana dalam bab demikian, dalam bab tu tak ada hadis lain. Dan kadang-kadang fuqaha yang pakai ni, dia bukan kata ia hujah, dia jadikan sebagai dalil sokongan, istiqnas. Bila mana hadis tu disokong oleh qiyas, maka fuqaha pakai. Sebahagian fuqaha macam Hanafi dia pakai. Jadi kita kena tahu benda tu. Tapi majoriti ulama hadis tak terima hadis mursal ni. Sehingga datang Imam Syafi'i detailkan lagi. Imam Syafi'i kata hadis mursal tidak terpakai melainkan apabila dia dikuatkan oleh salah satu daripada perkara-perkara berikut. Yang pertama, dia datang dengan jalan yang lain, iaitu jalan yang mausul, maka diterima. Yang kedua, bila ada hadis mursal yang lain daripada jalan yang lain tapi menyokong makna yang sama dengan hadis mursal yang kedua, maka ia diterima. Yang ketiga, bila mana disokong oleh pandangan mana-mana sahabat, maka ia diterima hadis mursal tu. Ataupun dia disokong oleh ammatu ahlil ilm, oleh ijma', maka ia diterima. Jadi Imam Syafi'i dia letakkan beberapa kriteria, yang mana inilah pandangan terbaik dalam berinteraksi dengan hadis mursal. Wallahu a'lam. Seterusnya adalah mursal sahabi. Mursal sahabi ini kita boleh mendefinisikan sebagai ucapan atau perbuatan Nabi yang para sahabat
meriwayatkan tetapi dia tidak mendengar atau melihat, oleh kerana dia belum lagi Islam, ataupun dia masih muda, ataupun dia tidak ada lagi ketika waktu tersebut. Hukum mursal sahabi ini, hukumnya adalah sahih, dan jumhur mengatakan sahihun muhtaj bih, dan boleh, dia sahih lagi dibolehkan untuk dibawa untuk berhujah. Tetapi ada sebilangan kecil orang yang mengatakan hukum hadis mursal sahabi ini sama hukumnya dengan hadis mursal yang biasa tadi. Yang ini hadis mursal yang dhaif mardud, sama hukumnya dengan hadis mursal sahabi ini. Hukumnya sama, tetapi sebilangan orang yang mengatakan hal ini hanyalah sebilangan yang kecil saja, dan ini adalah riwayat yang tertolak. Baik, di sini saya sertakan kitab-kitab yang masyhur tentang hadis mursal daripada Abi Daud, Abi Hatim dan seterusnya. Sekian, terima kasih. تعريف معدل. تعريف معدل في اللغة هو اسم مفعول بيعدله بمعنى أعياه. Ta'rif mu'addal dari segi bahasa adalah isim maf'ul daripada isim maf'ul daripada a'dalahu, yang bermaksud menyusahkan. Pada istilah pula, bahasa kata min isnadihi isnani fa'atharu ala tawali. Maksudnya, apa yang gugur daripada sanad sebanyak 2 atau lebih secara berturutan. Hukmuhu al-mu'addal hadis dhaif. Mu'addal itu merupakan hadis dhaif. Wa huwa as-su'u halan min mursal wal munqati'. Wa zalika likasrati mahzufin ala min isnad. Hal ini kerana hadis mu'addal lebih teruk daripada mursal dan munqati'. Hal ini kerana banyaknya perawi dihazafkan daripada sanad. Wa hadza hukmu ala mu'addali bi ijma'i ulama. Dan ulama bersepakat mengatakan bahawa hadis itu dikenali sebagai mu'addal. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Baik. Kemudian berikutnya yang keberapa sekarang? Yang ke-9. Hadits mu'dhal. Ya, mu'dhal itu terputus juga ya. Cuman kata idhal itu dari sisi asalnya, kalau dikatakan hadza amrun mu'dhil, ini perkara yang mu'dhil. Ya, artinya rumit sekali, ini masalah sangat ribet sekali. Jelas ya? Susah ada penyelesaiannya, itu mu'dhal. Secara bahasa. Secara istilah apa yang dimaksud dengan mu'dhal? Penulis terangkan, wa huwa ma saqata min isnadihi ithnani fa akthar wa yusamma munqati'an aidha. Mu'dhal itu adalah apa yang jatuh dari sanadnya 2 atau lebih, dan disebut juga dengan munqati'. Jadi sini beliau gunakan 2 penggunaan mu'dhal. Penggunaan yang pertama, mu'dhal bisa bermakna apa? Munqati'. Dan yang kedua, ini istilah khusus yang baru di sini sebagai tambahan. Mu'dhal itu apa yang jatuh dari sanad 2 atau lebih. Jatuh dari sanad 2 atau apa? Lebih. Jadi jatuh 2 mu'dhal, jatuh 3 mu'dhal. Jelas ya? Baik. Iya. Jadi mu'dhal ini dia khusus terkait dengan pembahasan sanad. Mau marfu, mau mauquf, mau maqtu', itu enggak ada urusan. Mu'dhal, dia urusannya di sanad. Sama dengan mursalul khafi ini tadi. Iya. Dengan mursal. Munqati' juga, ini pembahasan sanad. Misaluhu ma rawahu al-hakim fi ma'rifati ulumil Quran bisanadihi ila Qanabi an Malik annahu balaghahu an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Imam Hakim
dalam kitabnya iaitu Ma'rifati Ulumil Quran dengan sanadnya kepada kaum Nabi daripada Imam Malik annahu balaghahu, iaitu Imam Malik mendapatkan hadis ini daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah telah berkata bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu bil ma'rufi wa la yukallifu min amali illa ma yutiku. Bagi kanak-kanak, mereka mempunyai hak terhadap makanan mereka dan juga pakaian mereka yang baik. Dan kanak-kanak itu juga tidak boleh dibebani dengan segala pekerjaan kecuali pekerjaan yang mereka mampu lakukan. Qala al-Hakim hadza mu'addalun an Malik adalahu hakaza fi Muwatta. Imam Hakim telah berkata bahawa hadis ini adalah hadis mu'addal daripada Imam Malik, dan hadis ini juga telah dikeluarkan daripada kitab Muwatta. Fahazal hadis mu'addalun li'annahu sukut minhu isnani mutawaliyani baina Malik wa Abi Hurairah. Hadis ini dikatakan hadis ini adalah hadis mu'addal kerana gugurnya dua orang perawi secara berturutan di antara Imam Malik dan juga Abu Hurairah. Wa qad arafna annahu sukut minhu isnani mutawaliyani min riwayatil hadis kharij Muwatta hakaza. Dan telah kami ketahui, iaitu penulis telah mengatakan bahawa gugurnya dua orang perawi secara berturutan daripada riwayat hadis berdasarkan apa yang dikeluarkan daripada kitab Muwatta. An Malik kemudian berpindah pula kepada Muhammad bin Ajlan, kemudian berpindah pula kepada An Abihi, iaitu ayah kepada Muhammad bin Ajlan, dan juga berpindah pula kepada An Abi Hurairah. Di dalam buku Mustalah Hadis, tulisan merah itu merupakan dua orang perawi yang tidak disebutkan dalam riwayat hadis ini. Ijtima'uhu ma'a ba'di suri mu'allaq, pengumpulan antara hadis mu'allaq dan juga hadis mu'addal, dan juga bentuk-bentuk atau rupa-rupa hadis mu'allaq. Di dalam bab ini kita akan menceritakan mengenai hadis mu'addal dan juga hadis mu'allaq, persamaannya dan juga perbezaan mereka. Inna baina mu'addal wa baina mu'allaq umuman wa khususan min wajhi. Sesungguhnya hadis mu'addal beserta hadis mu'allaq mempunyai persamaan umuman wa khususan dan juga perbezaan min wajhi, dalam berupa di macam mana rupanya. Fajtami'u mu'addal ma'a mu'allaq fi surati wahid. Hadis mu'addal dan juga hadis mu'allaq mempunyai persamaan dalam satu rupa ini ataupun satu bentuk ini. Wahiyah idza husifa min mabda'i isnadihi rawiyan mutawaliyan, iaitu jika dihazafkan daripada awal sanadnya dua orang perawi secara berturutan. Ini adalah persamaan antara hadis mu'addal dan juga hadis mu'allaq, iaitu kedua-dua hadis ini dihazafkan dua orang perawinya secara berturutan daripada permulaan sanad. Wa yufariquhu fi suratain. Hadis mu'addal dan juga hadis mu'allaq ini dipisahkan, iaitu dibezakan dengan cara yang pertama, idza huzifa min wasata isnadi rawiyan mutawaliyan fahuwa mu'addal. Jika hadis itu dihazafkan, iaitu dibuang dua orang perawi secara berturutan di tengah-tengah sanad, ia dikenali sebagai hadis mu'addal. Walaysa bi mu'allaq, dan bukannya dikenali sebagai hadis mu'allaq. Dan idza huzifa min mabda' isnad rawin faqat, dan jika perawi itu dihazafkan daripada awal sanad, permulaan sanad, fahuwa mu'allaq, ia dikenali sebagai mu'allaq. Walaysa mu'addal, dan bukannya dikenali sebagai hadis mu'allaq.
lanjutan obrolan kita kemarin tuh Soal masalah ilmu hadis. Wah, ini obrolan yang nggak ada ininya, nggak ada habisnya kita. Nggak ada habisnya, Masya pengen Allah, nih, cari ilmunya tahu ya. beliau, kan? Kemarin terakhir bahasa apa kita? Hadis mursal. Mursal, sebelumnya mualak ya. Malah. Oh, Masya Nah, ini ada lagi baru. Apalagi Hadis antum? mu'dal. Mu'dal. Aduh, hadis apa lagi? Anda juga nggak tahu. Kita tanya aja. Ustaz, ada hadis mu'dal itu apa itu, Ustaz? Hadis mu'dal dari kata a'dala yu'dilu. Artinya sesuatu yang susah, sulit. Susah, sulit. Susah dan sulit. Itu secara bahasa. Oh. Adapun secara istilah, mu'dal adalah hadis yang gugur padanya dua perawi secara beruntun. Berurutan gitu ya. Iya. Jadi ini akibat daripada gugurnya dua perawi secara beruntun, maka disebut dengan mu'dal. Kenapa disebut mu'dal? Karena ini bikin susah, sulit. Untuk mencari dua perawi ini yang hilang nih gimana gitu. Makanya disebut dengan mu'dal. Nah, terus Ustaz, dengan hadis tersebut ada kaitannya dengan hadis Yang tadi kita sebut itu ya. hadis mu'alak gitu. Nah, itu. Ya, kalau hadis mu'allaq itu khusus kalau berada di awal sanad. Kalau mu'dhal itu terkadang di awal, terkadang di tengah, terkadang di akhir. Yang penting gugur padanya dua perawi. Contoh misalnya Imam Malik meriwayatkan dari Abu Hurairah dari Rasulullah SAW tentang hadis budak. Disebutkan oleh para ulama bahwa ternyata ditemukan dalam sanad lain Imam Malik meriwayatkan dari Muhammad bin Ajlan dari bapaknya dari Abu Hurairah. Berarti antara Imam Malik dengan Abu Hurairah ada dua orang yang digugurin gitu. Maka disebut dengan hadis mu'dhal. Kalau mu'alak nggak harus berurutan. Nah, kalau mu'alak harus berurutan. Cuma masalahnya mu'alak tuh adanya cuma di awal. Di depan dia di awal. Iya. Kalau mu'alak itu kan disebut mu'alak karena tergantung. Karena kan awalnya itu kan dihilangkan. Jadi kayak tergantung gitu. Begitu. Min mazani mu'dal. Antara kitab-kitab yang menceritakan mengenai hadis mu'dal. Qala Suyuti min mazani mu'dal wal munqati wal mursal. Imam Al-Suyuti berkata, antara kitab-kitab yang menceritakan mengenai hadis mu'dal dan juga hadis munqati dan juga mursal, yang pertama alif, kitab Sunan li Sa'id bin Mansur, iaitu kitab Sunan daripada Imam Sa'id bin Mansur, dan juga kitab kedua Mu'allafah Ibnu Abi Ad-Dunya, iaitu karangan daripada Ibnu Abi Dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nasrul Zakwan bin Ahmad Nazri 073386 akan sambung tentang al-munqati'. Ta'rif al-munqati' bil lughah huwa ismu fa'il min al-inqata'a diddan al-ittisal. Maksud dia dari segi bahasa ialah isim pelaku bagi kata kerja inqata'a, iaitu terputus. Bermakna istilah ma lam yatasallu isnaduhu ala ay wajhi kana inqata'ahu, yang bermaksud dari istilahnya hadis yang sanadnya tidak bersambung dari mana sudut sekalipun, dari mana-mana tempat sekalipun. Syarah ta'rif bagi al-munqati', yakni anna kulli isnad inqata'a min ayyi makanin kana, iaitu setiap sanad yang terputus dari di mana-mana tempat sanad. Sawa'un kana al-inqita'u min awal al-isnad aw min akhirih aw min wasatihi fayadkhulu fihi ala hadzal mursal
wal mu'alliq wal mu'addal. Maksud dia sama ada di awal sanad atau akhirnya atau pertengahannya. Dengan itu termasuk di dalam ta'rif ini mursal, mu'allaq dan mu'addal. Lakinna ulama al-mustalah lil mutaakhirin khususan al-munqati'ah bima lam tantabiku alaihi suratul mursal. Bagaimanapun ulama mustalah hadis mutaakhirin menghususkan munqati' dengan hadis yang tidak mempunyai bentuk hadis mursal atau mu'allaq atau mu'addal, atau mu'allaq atau juga mu'addal. Wa kadzalika kana isti'mal al-mutaqaddimin fil ghilab. Begitu juga kebiasaan penggunaan ulama mutaqaddimin. Wa kadzalika kana isti'mal al-mutaqaddimin walidzalika qala an-Nawawi wa aktsaru ma yusta'malu fi riwayatin man duna at-tabi'i anis sahabi kamalika an Ibni Amr Ibnu Umar, silap. Maksud dia, oleh kerana itu Imam Nawawi menyatakan al-munqati' itu lebih banyak digunakan kepada riwayat perawi yang berada pada tingkat selepas tabi'i daripada sahabat, seperti Malik daripada Ibnu Umar. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Berikutnya, bentuk yang keenam, hadits munqati'. Kata beliau, wal munqati'u huwa ma lam yattasil isnaduhu ala wajhin kan. Munqati' itu adalah apa yang sanadnya tidak bersambung. Apa yang sanadnya tidak bersambung dalam bentuk apapun. Iya. Jadi kalau ada sanadnya tidak bersambung di awal, tidak bersambung di tengah, tidak bersambung di akhir, tidak bersambung di satu tempat, di dua tempat, di tiga tempat. Jadi dia tidak bersambung di mana saja, itu bisa disebut sebagai hadits apa? Munqati'. Itu dari sisi istilah. Jelas ya? Ya kalau misalnya hadits mursal munqati' juga sebenarnya. Hadits mu'allaq dia munqati' juga. Mudallas munqati' juga. Kan begitu. Hadits mu'dhal dia munqati' juga. Jadi semua ada keterputusan, namanya apa? Hadits munqati'. Iya. Baik. Ini munqati' namanya, keterputusan. Bagaimana mengetahui adanya keterputusan? Ya, itu banyak cara ya. Yang pertama dengan mengenal sejarah hidup rawi. Ya, karena itu nanti ada pembahasan khusus di sini tentang sejarah hidup rawi, kapan dia lahir, kapan dia meninggal. Itu supaya kita bisa menilai ini si fulan berjumpa dengan gurunya si fulan atau tidak. Iya. Baik. Dan yang kedua, cara mengetahui ini terputus atau tidak, itu dengan nas dari imam yang ahli di situ. Jika Imam Ahmad berkata ini si fulan tidak mendengar dari si fulan, ini sanad terputus, itu diterima. Sebab mereka ulama terpercaya. Jelas ya? Khabar thiqah. Iya. Khabar thiqah. Baik. Jadi kalau Imam Ahmad berkata si fulan thiqah, dia terima. Begitu juga kalau Imam Ahmad berkata si ini sanad terputus, dia terima juga. Dia terima juga.
Jelas ya? Nah, ini semuanya masuk di dalam menerima berita dari para a'immah jarh wa ta'dil. Dan itu diterima, itu salah satu cara. Yang ketiga, bagaimana cara mengetahui terputus? Yang ketiga dengan mengumpulkan riwayat-riwayatnya. Ya, kalau dikumpulkan riwayat-riwayat, oh kelihatan. Nah, ini terputus rupanya. Di sini si fulan langsung meriwayatkan, si A langsung meriwayatkan dari si B di sini. Tapi setelah dikumpul jalur-jalur periwayatan yang lain menunjukkan antara si A dan si B ada perantara si C ternyata. Berarti ini bukti bahwa terjadi apa? Terjadi keterputusan. Jelas sampai sini? Baik. Kemudian ini bentuk-bentuk mengecek dia bersambung, terputus. Ini ada pembahasannya ya. Ya, nah ini memang ilmu mustalah itu pertama dia perlu memahami istilah, yang kedua perlu guru, terus yang ketiga perlu banyak latihan. Nah, itu yang paling penting sebenarnya. Nah itu Syekh Mukbil pernah memberi ide. Ya, dan waktu itu sudah ada sebagian murid kayaknya yang bikin buku itu. Beliau beri ide supaya bikin buku mustalah hadits. Setiap bentuk dari ilmu hadits diberi 5 contoh. Diberi 5 contoh supaya orang bisa apa? Bisa ada gambaran tentang bagaimana bentuknya. Ya. Kalau seperti pertemuan ringkas seperti ini sulit kita setiap masalah kita kasih contoh. Ya, di dalam buku-buku ya agak sulit. Tapi itu mungkin bisa dibentuk dengan cara lain. Nanti insya Allah mudah di waktu lain saya buatkan kegiatan mempraktekkan ilmu mustalah. Jadi itu kadang ada pembahasan misalnya kita kaji satu bab dari Sunan Abi Daud. Ya. Kita kaji pembahasan bukan dibahas matanya saja, tapi dibahas juga sanadnya. Nah, di situ baru mempraktekkan ilmu mustalah namanya. Jelas ya? Nah, ini haditsnya bentuknya kemana? Dia marfu, mauquf, atau maqtu', dia sahih atau tidak? Kalau ada kelemahan dari sisi mana kelemahannya? Kalau ada pendukungnya bagaimana cara pendukungnya? Nah, itu harus ada prakteknya. Jelas ya? Kalau terbiasa dengan praktek, nah, itu akan mudah nanti. Ilmu mustalah itu akan mudah. Ya. Dia jarang juga buka lagi buku mustalah, nggak ada masalah sebab dia sudah jiwai. Dia sudah menjiwainya. Baik. Jadi itu definisi hadits munqati'. Selesai ya? Seterusnya al-munqati' indal mutaakhirin min ahli hadisin, iaitu bermaksud munqati' mengikut ulama hadis yang mutaakhir. Huwa ma lam yatasillu isnaduhu mimma la yashmaluhu ismil mursal au al-mu'alliq au al-mu'addal. Iaitu hadis yang tidak bersambung sanadnya, yang tidak termasuk di dalam nama mursal, mu'allaq atau mu'addal. Faka'anna al-munqata'a ismun faka'anna al-munqati'a ismun ammun likulli inqata'i fi sanad ma'ada suran salasa min suril al-inqita'. Seolah-olah munqati' lebih umum bagi setiap sanad yang terputus selain dari 3 bentuk, iaitu gugur di awal sanad, gugur di akhir sanad, atau gugur 2 perawi berturut-turut dalam mana-mana tempat. Wahia hazfun awali sanad au hazfu akhiri au hazfu
isnain mutawaliyin min ayyi makan kana. Wa hadha huwa alladhi masha alaihi al-hafiz Ibn Hajar fi nukhbati wa syarahiha. Inilah yang dipilih oleh Hafiz Ibn Hajar di dalam Nukhbah al-Fikar dan syarahnya. Summa innahu qad yakunul inqita'u fi makanin wahidin min isnadi wa qad yakunu fi aktsara min makanin wahid. Kadang-kadang terputus sanad berlaku di satu bahagian pada sanad. Ka'anna yakun al-inqita'u fi makanain aw thalathatin mithlan. Kadang-kadang juga berlaku lebih daripada satu, seperti 2 atau 3 bahagian. Seterusnya kita pergi kepada misal. Ma rawahu Abdul Razak an Thawri an Abi Ishaq an Zaid ibn Yusai' an Huzaifah marfu'an in wallaitumuha Aba Bakrin faqawiyyun amin. Maksudnya Abdul Razak telah menceritakan kepada kami, katanya Ats-Tsawri telah menyebutkan dari Abu Ishaq daripada Zaid bin Yusai daripada Huzaifah secara marfu', iaitu jika kamu melantik Abu Bakar akan jawatan itu maka beliau adalah seorang yang kuat dan amanah. Faqad saqata min hadzal isnad rajulun min wasatihi. Maksud dia, di pertengahan sanad ini seorang perawi telah gugur, wa huwa Syariq saqata man bayyinin Thawriyan wa Abi Ishaq, iaitu Syariq antara Ats-Tsawri dan Abu Ishaq. Iz anna Thawriyan lam yasma'u al-hadis min Abi Ishaq mubashiratan wa innama sam'ihi min Syariq wa Syariq sam'ahu min Abi Ishaq. Kerana Ats-Tsawri tidak pernah mendengar hadis daripada Abu Ishaq secara langsung, sebenarnya beliau mendengar daripada Syariq dan Syariq mendengar daripada Abu Ishaq. Fahazal inqita' la yantabiqu alaihi ismul mursal wala al-mu'alliq wala al-mu'addal fahuwa munqati'. Terputus sanad ini tidak sesuai untuk dikatakan sebagai mursal, mu'allaq atau mu'addal. Justru kita mengatakan ia adalah munqati'. Kali ialah hukumnya al-munqati'u dha'ifun. Al-munqati' ini adalah hadis dha'if bi ijma'in ulama' li faqdihi syaratan min syurutil qubul. Dengan sepakat ijma' ulama' wa huwa ittisal as-sanad wal jahli bihalil rawi al-mahzuf, iaitu dengan kekurangan syarat keterimaan hadis itu dengan ketiadaan tidak bersambung sanad dan juga kemungkinan perawi itu jahil. Sekian saja. Syukran. Nah, Anda pernah dengar satu lagi nih, Bang. Jenis ada namanya hadis munqati, Ustaz. Itu bedanya apa lagi sama mu'dhal ini, Ustaz? Kalau hadis munqati, dia hanya yang gugur tuh satu perawi saja. Satu aja. Iya. Kalau mu'dhal kan yang gugur 2 orang secara beruntun. Kalau munqati itu
hanya satu orang saja yang gugur, baik di awal maupun di tengah maupun di akhir itu. Just only one. Nah, tapi kemudian ulama mutaakhirin yang terakhir ada yang mengkhususkan bahwa munqati itu kalau adanya di tengah, supaya dibedakan dengan mursal dengan mu'allaq. Tapi sebetulnya ya kalau misalnya di awal terputusnya satu orang ya tetap disebut munqati juga. Ya, walaupun tetap disebut mu'allaq juga iya. Kalau memang beradanya di mana? Di awal. Ya, kalau di akhir misalnya yang digugurkan sahabatnya, tabi'in langsung dari Rasulullah, ini namanya mursal. Tapi tetap juga itu sebetulnya bentuk daripada keterputusan. Semuanya putus ya. Tapi kalau berhukum gitu gimana dengan hadis-hadis itu tadi? Ya kan yang namanya hadis terputus itu ada rantai perawi yang hilang. Nah, perawi ini kita nggak tahu thiqah apa enggak, doif apa enggak. Karena ketidaktahuan siapa perawinya, bagaimana statusnya, ya doif lah. Oh jadi semuanya ikut termasuk hadis doif semua itu.